Susulan isu pertembungan politik di peringkat nasional, khususnya mengenai siapakah calon Perdana Menteri dan gabungan baharu dalam membentuk kerajaan persekutuan. Tinjauan di sekitar Bandar Alus Tak Kedah mendapati rata-rata kumpulan masyarakat tidak kisah apa jenis gabungan yang akan dibentuk, termasuk Perikatan Nasional PN, Muafakat Nasional MN atau Pakatan Harapan PH. Mereka juga tidak kisah siapa calon Perdana Menteri ke-9 sama ada Tan Sri Muhyiddin Yassin kekal di kerusinya atau bertukar kepada kepimpinan Datuk Sri Anwar Ibrahim. Apa yang penting menurut mereka, segala kemelut yang dihadapi rakyat terutama dalam tempoh penularan wabak COVID-19 ini menjadi fokus utama setiap pemimpin yang ada. Pemimpin perlu utamakan golongan beliau sebab ke depan nanti untuk pendedahan dia depan sendiri kan. So dari segi law ni, ramai yang buat perniagaan melalui ICT, melalui online apa semua, tetapi yang tu bukannya orang kata mereka punya basic income mereka. So kita kena naik tarafkanlah untuk peluang pekerjaan untuk bagi mereka. So kalau boleh politik ni kita tepikan dulu, utama ke rakyat. Ya, betul-betul. Sebab law ni memang kalau dari segi pemimpin ni tak kisah, siapa pegang pun tak kisah. Cuma law ni golongan beliau perlukan pekerjaan. Dari segi pemimpin tu, mereka takkan kisah apa. Cuma mereka perlukan peluang pekerjaan untuk sara hidup mereka dan family mereka. Sementara itu, Pengerusi Persatuan Peniaga Pasar Besar Alusta, Muhammad Fauzi Syarif menegaskan agar pihak-pihak tertentu tidak menimbulkan kecelaruan dalam merebut kuasa untuk mentadbir negara. Saya tengok dalam masa yang terdekat ni, rebutan kuasa dan jawatan semakin berluasa. Rakyat sekarang ni berperang dengan COVID. Berperang dengan COVID. Tetapi apabila ada campur tangan untuk merebut kuasa, dia akan jadi satu kecelaruan. Saya minta daripada segi PBT, kalau boleh kita buatlah pemantauan yang seikhlasnya. Sebab apa? Musim COVID, peniaga-peniaga akan meniaga di seluruh rata dunia. Dunia ni kerap tepi-tepi jalan. Saya minta pihak-pihak yang tertentu, pegawai-pegawai penguatkuasa, berilah kurang-kurang sikit. Sekarang ni, ekonomi kita dah jatuh sikit. Contohnya di Pasar Besar Lestar, kalau daripada 100, sekarang ni tinggal 30% sahaja.